syariat yang tidak ada hak untuk bunuh membunuh. Macam contohnya, kita kata kawan ni curi kambing, kawan ni. Mana dalam kata tadi, bila curi kambing, kawan ni pun nak bunuh kawan ni. Kawan ni pun maknanya geram, kawan ni pun nak bunuh kawan ni juga dalam keadaan tadi, no? Itu persoalan dia dalam keadaan tadi, adalah masalah-masalah yang tidak maknanya hak mereka untuk bunuh membunuh di antara satu sama lain. Maka yang membunuh dan yang dibunuh kedua-duanya di dalam neraka. Hak nak bunuh pun dalam neraka, hak yang membunuh dalam neraka, hak kena bunuh pun masuk neraka. Yang ni yang kata munafiqun bin Taslim tadi. Okey, Nabi kata ni nak terima ke tak? Terima. Betul yang Nabi kata hak nak bunuh, yang bunuh pun masuk neraka, hak yang kena bunuh masuk neraka. Pasal apa? Nabi kata, pasal apa kita kena terima? Sebab Nabi ni sumber hukum. Masdar syara'i, maknanya tempat terbit hukum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terima. Tapi ada tak timbul pertanyaan di situ? Tentu ada. No? Maknanya kita pun heran. Okey, tak apalah. Hak bunuh patutlah kena. Tapi hak kena bunuh, dia dah lah kena bunuh. Masuk neraka. Yang tu yang kata munazarah bin Taslim. Bukan nak tolak hak Nabi dah. Tapi maknanya nak timbul ros, nak rongkai rosak tu. Nak rosak aduk ni. Kita tentu tertanya-tanya. Hak pembunuh tu tak apalah. Dia yang bunuh, dia hidup. Hak kena bunuh, mati. Dah lah mati. Takkan dia masuk neraka dah? Ini persoalan dia dalam keadaan tadi. Baik. Kataku, kata sahabat Abi Bakrah ini, itu yang membunuh ya Rasulullah, mengapa pula yang terbunuh? Macam kita tanya kan? Maknanya yang tu orang yang bunuh, hak kena bunuh macam mana? Masuk neraka juga. Pasal apa? Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawab beliau, jawab Nabi, kerana dia pun bersungguh-sungguh hendak membunuh kawannya. Nampak? Dia pun nak bunuh orang. Kalau pasal dia mati ya. Cuma kalau dia tak mati, dia pun akan bunuh kawan tu juga. Sama. Maknanya kita kena tengok balik kitab ni, kita mengaji tajuk apa ni? Tajuk niat. Tajuk niat. Maknanya bukan persoalan bunuh membunuh tu. Persoalannya ialah ni, hadut lelaki ni. Dua lelaki ni maknanya dia nak bagi mudarat kepada kawannya. Hak kawan yang nak bunuh pun nak bagi mudarat kawan. Hak kawan yang kena bunuh pun nak bagi mudarat kawan. Jadi maknanya niat hak tak elok tu, yang itulah menyebabkan ia juga masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Pasal itu dalam bab ni tuan-tuan kena jaga sungguh hati kita. Kita ni kalau boleh biar nak bagi banyak, orang kata apa, manfaat kepada manusia, bukan banyak bagi mudarat kepada manusia. Nak marah ke, lagu mana ke dan sebagainya, benda tu boleh dirunding. Macam satu kaedah, satu tempat ngaji tuan-tuan. Kebetulan Tok Guru tu dia buka tempat mengaji. Bila buka tempat mengaji tuan-tuan, dia biasalah Tok Guru tu beli tanah di hujung kampung. Dia beli tanah di hujung kampung. Lama-lama Tok Guru tu bagus mengajar, elok, uslub cantik. Lepas semua orang pakai duk pi. Lalu depan rumah dia. Jalan lalu depan rumah dia. Lalu depan rumah dia. Dia mula sikit hari bengkak. Bengkak. Dia pun tak apa suka mengaji ni. Tak apalah, tak suka mengaji tu, tak apa mengaji sudah. Tapi maknanya termasuk dia jadi masuk sekali, dia rawit sekali dengan orang lalu ke depan rumah dia. Kalau nak kira, lalu pergi awak. Hang tak apa mengaji, sekurang-kurangnya tak orang duk lalu depan rumah hang tadi, hang redha, hang terima. Maknanya bawa banyak pahala, mereka duk mengaji tu banyak dapat kat dia. Tak payah dia tak pergi mengaji pun, dapat tadi dalam keadaan tadi. Tapi dah. Pasal dia sendiri pun dah memang tak reda dan sebagainya. No? Buat lagu mana tuan-tuan. Okey. Bila buat tu, dia ingat dengan buat tadi ni dapat mengubat segala penyakit hati dia tuan-tuan. Dah. Dia pergi buat pun lah. Dia beli dua tanah merah. Dua lori. Main timbun macam tu je depan rumah dia. Jadi sebenarnya tu kata orang yang jenis lagu ni. Bukan untung pak. Dia pun pergi dia. Saya lalu. Bukan kata orang lain. Dia tu boleh lepak kereta depan rumah dia. Kenapa je orang? Tapi tak. Yang pentingnya orang saya lalu. Aku tak lalu, tak apa. Itu dia jenis lagu ni tuan-tuan. Ini cerita-cerita benar ni. Bukan cobaan ni betul-betul ni. Kalau ibu tak ada. Ibu tak mahu habak di mana dan ketika. Sebab saya tak payah cerita.
Ha, itu persoalan dia dalam keadaan tadi. Bukan cubaan, betul-betul. Tak nak bilang orang dulu. Dia buat lagu tu dalam keadaan tadi. Nampak? Akan berubah tak lagi? Tak. Jenis penyakit ni Allah akan tambah lagi penyakit. Penyakit tu mana? Naknanya, lama-lama lagi sakit lagu mana? Dia timbul tanah merah. Lah, tanah merah jadi dia bubur timbul lagu tu. Jadi berlekok tengah. Maksudnya apa? Motor naik lalu. Motor naik lalu. Motor naik lalu. Ah, lagi badan muka kaitan dia tak boleh lalu. Motor orang boleh lalu dalam keadaan sedih. No? Muka lagu tu yang dalam keadaan sedih. Sebab itu, ni, yang ni dia nak buat kehancuran hati kalau sekiranya penyakit hati muncul dalam hati kita. Patutnya sebab itu, kita ni kalau boleh, maknanya dalam keadaan tadi, jangan bagi ada. Kecuali contoh berbunuh-bunuhan tadi, dia tak ada niat nak menghancurkan sahabat dia. Dia tak ada niat nak. Dia mempertahankan diri semata-mata. Lawat-lawat-lawat, mati. Ha, tak apa, itu lain cerita. Tapi ni maknanya, pasal apa Nabi kata, dia pun maknanya masuk neraka juga. Walaupun dia dibunuh. Sebab dia pun kalau, dia sebab mahal itu, nasib dia mati. Kalau tak mati, kawan ni pula mati. Sama. Ha, itu persoalan dia dalam keadaan tadi. Sebab itu uquwah Islam, uquwah iman kena cukup jaga di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Kita kena jaga semua hati. Sebab bila hati dia sakit, dia akan mempengaruhi iaitu apa? Jasad kita juga sakit. Ha, jangan dok kata kita nampak sihat hati. Hati kita maknanya iaitulah kita nampak sihat jasad kita, kita kata hati kita tak sakit, jangan. Pasal itulah maknanya kalau boleh berubat hati lebih utama daripada berubat apa nama jasad. Jasad ni kalau hang berubat guna pun sakit ke? Tu kadang kalau pelik pasal orang sanggup habis beratus-ratus demi hak yang luar. Allah ni macam-macam, tambah Allah ni macam-macam lagi lah. Saya bukan nak kata nak makan apa makan lah. Orang nak promosi ubat apa promosi lah. Tak ada masalah pun dalam keadaan tadi, tak ada salah. Tapi kadang kalau minda masyarakat kita ni, dia habis duit dekat luar. Hak jasad luar ni, tambah Allah ni orang pula duk makanan ni orang mehebat. Bukan kata murah, hati. Pelik. Salah tak? Tak salah. Pulun lah. Pasal kita nak bagi sihat, memang Tuhan bersuruh bagi sihat. Bagus eh. Itu persoalan di alam keadaan tadi. Tapi hak yang hak hati ni berapa banyak kita habis tuan-tuan. Ha, berapa banyak kita habis. Macam hak luar ramai hebat. Ha, try jus ni ustaz, try jus ni. Berapa sebotol? 560. Ha, boleh try boleh lah. Ha, try boleh. Mai sebotol try. Try tak boleh sebotol, tengah botol boleh. Ha, dia pun tak bagi kita sebotol tuan-tuan. Dia bagi tengah botol ya. Tengah botol balik try. Try gitu. Betul ramai hebat pula. Try sebut ni, try sebut ni. Ha, berapa sebotol? 500 lebih lah. Okey, boleh tak? Main try tengok. Try boleh tengah botol lah. Dalam keadaan tadi tu, no? try itu. Pasal apa mahal? Tak apalah orang yang ada duit dia pulun. Pasal apa? Pasal kalau fikir balik pasal apa? Apa matlamat dia? Nak bagi sihat tak mau sakit. Saya nak tanya satu ya. Sakit ni daripada siapa? Daripada Tuhan. Kita hidup tak sakit ya. Mana boleh tak sakit? Baguslah tiang lah dalam keadaan tadi. Cuma bukan saya nak kata salah mampu. Salah masyarakat kita. Dia utama hak yang jasad. Tapi hak roh dia tinggal. Lalu kita cuba kita fikir tengok. Kita habis banyak orang hebat ni. Sebab kita kata contoh hak yang jasad saja sebulan beratus. Hak yang hati habis banyak mana? Habis banyak mana tuan-tuan? Okey, hak hati ni banyak mana? Dia mengaji je. Dia mengaji habis banyak mana? Mana habis apa pun. Orang suat tabuk, seringgit, tuan-tuan. Bukan tak pergi kata apa nama ustaz tu pelecek. Bagi tak, bukan. Cuba kita tengok tak mana. Bukan di sini. Lain cerita tak lain ni. Suat tabuk, seringgit. Ngaji seminggu sekali. Seminggu seringgit. Untuk hati, seminggu seringgit. Lepas tu jual kitab pula. Apa kitab mahal sampai 30 ringgit. Boleh tiang lah. 5 hari kita habis dengan boleh tiang. Kitab boleh yang 30 ringgit. Kalau ikut mana baru 30 ringgit. Kitab tu guna sampai bila? Sampai habis ngaji kitab tu lah 30 ringgit tu. Tu pun ingat tuan-tuan dalam keadaan tadi. Ha! Untuk hati 30 ringgit. Untuk jasad. Bayangkan. Yang tu memang jadi tahu mana-mana pula. Bukan cerita sini lah. Cerita lain ni. Cerita dia dalam keadaan tadi. Tapi itu realiti dia yang berlaku. Itu maknanya. Sebab itu seorang ulama tasawuf dia kata, okey, pasal apa? Ni bukan nak suruh kita sakit, kita nak suruh kita biar bagi sakit pelanu dah. Tapi ulama suai, seorang ulama dia kata suai. Pasal apa? Kita pulun nak bagi elok jasad sedangkan jasad ni lagu mana pun akan binasa. Ha?
Tapi pasal apa? Hak yang hati kita yang kekal, kita tak pulun bagi elok. Pasal hati itu kekal, kita tak pulun nak bagi syahat elok. Ha, itu persoalannya. Macam sakitlah kita kata. Lagu mana pun sakit tak? Kita buat lagu mana pun sakit tak? Sakit. Sampai pangkat sampai mati, orang kata tak sakit. Tapi mati orang akan kata sakit juga. Sakit apa? Sakit tua. Sakit tua. Ha? Ada kalau dalam hati sebuah, dalam surat mati, main tengok. Makcik ni mati saja tak sakit apa? Ada? Ikutlah ada sijil mati mana-mana dia sebut. Ha? Ada? Orang kata tulis juga. Last sekali, sakit tua. Sakit juga. Nah, sakit jangan pula sakit lepas-lepas lepas tu pakai tak berubat apa. Tak kata tak usah berubat lah. Dah, bukan. Bukan. Saya ni nak bagi faham tu, nak bagi faham. Maknanya ni hati kita ni. Semua. Sebab itu, hati kita ni kalau sihat elok, hak luar kita insya Allah sihat. Macam saya bersemang dengan seorang, dia kena cut dah sebelah kaki. Cut dah sebelah kaki tuan-tuan. Tapi lepas tu, mana dia kata sebulan kena cut kaki tu sebulan lepas tu. Jadi macam orang gila, nak bunuh diri pun dah. Semua. Siapa tuan-tuan fikirkan kaki yang duk berjalan ni tentu kena kerak sebelah, tak boleh pergi mana. Bayangkan, boleh jadi gila. Kita tak boleh buat apa, duk biasa pula kawan, biasa sosial, biasa apa dan sebagainya dalam keadaan tadi. Lepas tu, ujunglah dia rajin telefon kita, rajin telefon ustaz-ustaz lain pun semua kita bagi nasihat, ada bagi pengesian, bagi ni, dia pun ada kekuatan. Bila ada kekuatan tuan-tuan, dia bina lagi pasal dia pun dapat nasihat daripada doktor psikologi dan sebagainya dalam kategori. No, maknanya iaitulah kalau kita tengoklah ni, dia boleh buat kerja ni, pulun ni. Saya kata, rajin. Sampai tengok-tengok tu, walaupun dia ni bukan ada apa orang kata apa? Kita kata bakat dalam menternak apa semua. Tentu dia boleh tanam pokok, dia boleh bela ni dan sebagainya. Saya tanya, ish, kemah daripada orang yang ada kaki ni dalam keadaan tadi. Ha? Dia kata, saya dapat suntikan daripada ustaz, daripada motivasi doktor semua. Doktor bagi poin dekat saya, dia kata, kita ni kadang-kadang sakit kita ni, hak luar ni, dia bergantung paut dengan hak dalam. Terima kasih kepada kita. Hak dalam. Maknanya kalau kita sakit, kita pun bila main. Sakit. Dia tak boleh makin. Ha. Tapi cuba kalau sakit, kita lawan. Lawan. Macam kita kata kena dekat kaki sebelah. Kawan ni kata ni, dia kata doktor kata kat dia. Hak duk main, duk potong ke hak nombor dua tu pasal apa? Pasal duduk apa pun tak buat. Dah potong dah. Jadi pasrah. Tak upaya dah biar kot ni tak tahu nak buat apa, dah hati pun tak ada apa dah lama-lama dia kena melalui sampai hak nombor dua pula. Tapi bila lawan tadi tuan-tuan, maknanya dia mai dari dalam. Okey lawan, try buat tengok kita ni apa nama, demam sikit lah maknanya, demam tak masak ni, demam ni tak pergi mana, demam tengok TV tak demam. TV tengok tak apa. Ha? Itu soalan dia. Ya. Itu apa yang tak boleh buat nak lawan. Cuba try demam sikit mangkit lawan juga. Lawan. Jadi, lama-lama hilang kebah lagu tu ya dalam keadaan tadi. Kita pergi bisa duduk melamu. Duduk sakit. Sakit. Kalau pergi syok ke, demam sikit pun, pergi bubuh pula pelekat 5-6-4. Bubuh pelekat pula. Siap lah. Yang tu 3-4 hari boleh sakit lagi dalam keadaan tadi, you know. Ha, itu makna dia main daripada dalam kita. Ha, kita lawan, kita ada kekuatan. Sebenarnya sakit ini sebagai satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk meninggikan makam kita. Itu persoalan dia tuan-tuan. Ayat ni semua main ialah kekuatan dalaman. Baik tu bagi jadi hati kita kuat, mudah-mudahan kita mendapat rahmat daripada Allah. Buanglah yang kita nak buat ke orang ke, tak suka ke orang ke, tengok meluat ke orang ke, buang. Pasal macam tadi bab bunuh, dia kena bunuh pun dia juga masuk neraka. Pasal apa? Dia ada hati juga untuk memberi mudarat kepada kawannya. Baik, itu kaedah. Wallahu a'lam. Insya-Allah kita sambung hadis yang ke-11 dalam kuliah kita yang akan datang. Wallahu a'lam. Ada soalan? Tak ada, no? Kalau tak ada, tekan ni lah saja. Ya. Ustaz, boleh bagi doa bulan rejab? Boleh tak? Boleh.
tak balas lagi. Yang tu hadis tu. Ada lagi? Ya. Ah, okey. Oh, balik malam Ramadan teh. Makalah hari lagu tu. Tata. Apa dah tadi? Eh, Ramadan. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Ya, macam mana? Apa dia tadi? Ada tanya ni. Ha. Kencan cerita tadi ni bagi orang yang memang ada hasad dengki kan, maka dia betul dia kumpul. Kalau macam orang yang memang terandainya orang tak dapat. Ah, dia memang kalau teranaya tak ada apalah. Tu yang kata tadi, maknanya orang yang mempertahankan diri untuknya jadi apa-apa teranaya tak ada apalah. Yang ni maksudnya konteks ni, kita nak tengok luaran pun tak boleh. Yang ni ialah bab dalaman yang nak disebut ialah sebenarnya manfaat yang Nabi nak cerita kita ialah untuk kita semua berhati-hati supaya menjaga hati kita yang tu ya. Ah, kadang-kadang kita tengok berbunuh-bunuhan kita mana tahu depa kelih pasal apa? Ha, kita nak tahu tengok kawan tu bunuh. Tapi dia lebih kalau pada kaedah zahir ni ialah al-mahkum bi-zawahir, hukum dengan zahir lah. Dia orang boleh lagu tu dalam keadaan tadi. Cuma Nabi nak cerita ni ialah kaedah hati. Ha, itu maknanya supaya jaga elok hati kita. Wallahualam. Ada lagi soalan? Allahumma barik lana fil rajab, Allahumma barik lana fil rajab wa sya'ban wa balighna ramadhan. Ya Allah, berkatkanlah kami pada bulan Rejab dan Syaban dan sampaikan kami kepada bulan Ramadhan. Ya. Ha? Ah, yang ni nak jawab payah orang ni. Saya pun bila tanya lagu tu, saya nak jawab payah orang. Itu nak kena rujuk lain lah dalam keadaan tadi itu persoalannya. Cuma jadi satu kesalahan ke tidak? Maknanya kalau kita kata kita buat ibadat, dia jadi satu kesalahan lah. Ha, cuma kaedah dia, kaedah yang kita ambil tu, yang tu kena bahai banyak lah. Saya nak jawab ni, saya tak sedia lagi lah. Wallahualam. Ya. Dia sunat. Bila sunat, dia tak wajib. Ha, jawab dia lebih tu. Ha, kalau afdal, maknanya lebih baik lah. Tetap sunat. Ha. Ha, kalau tak, kalau dituntutlah, kalau kita rajin kita buat. Ha, itu persoalan. Wallahu alam. Ada lagi? Tak ada, saya serah balik dah Ustaz Zaki. Jazakallahu khairan katsiran diucapkan kepada akhi Ustaz, insyaAllah. Jadi sebelum kita mengakhiri majlis kita, beberapa pengumuman insyaAllah. Besok kuliah kita di Paksi Bandar Baru insyaAllah adalah kuliah khas yang akan disampaikan oleh Al-Fadhil Syekh Awab daripada Mesir, yang sepatutnya dijadualkan pada 23 dan 24 hari bulan, telah dianjurkan jadual dia lebih awal. Jadi Syekh datang awal esok di Paksi Bandar Baru, kuliah khas oleh Syekh Awab, akan baca kitab hadis 40. Maksudnya siapa yang ada bawa, siapa yang ada boleh bawa lah insyaAllah. Walau bagaimanapun, jadual penuh untuk pengajian intensif hadis 40, membaca sanad dan matan sekali insyaAllah, dan sekaligus insyaAllah saya akan mengijazahkan sanad kepada orang yang hadir insyaAllah. Pada malam ini di Masjid Sri Ampangan selepas Isyak, pengajian bermula pada malam ni di Masjid Sri Ampangan selepas Isyak, membaca kitab hadis 40, akan sambung esok pagi di Paksi Bandar Baru pagi besok, dan pada malam besok selepas Isyak sekali lagi di Masjid Seri Abangan, Masjid Putih sebelah USM. Okay. Dan kuliah kita di Paksi 5 Teban, insyaAllah minggu kedua adalah giliran Ustaz Abu Naim.
Dan kuliah di sini pada minggu depan ialah kuliah saya sendiri, minggu ketiga, Fitnah Indahnya Hidup Bersyariat. Jadi insyaAllah sekadar memaklumkan dan saya minta maaf kerana tak sempat nak. Kami naik pun, kita naik pun tak sempat buat brosur, tak sempat buat apa banner apa sebab pertukaran jadual berlaku tanpa disangka. Okay. Jadi minta maaf banyak, bolehlah tolong sebar-sebarkan kepada kawan-kawan kita insyaAllah. Foto sahaja. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim.